dua beranak maut dalam kemalangan membabitkan sebuah kereta dan lori berhampiran ladang Paya Munis, Jalan Mersing ke Felda Nita 1 Mersing. Dalam kejadian jam 8 pagi tadi itu, mangsa Zubaidah Zakaria 33 tahun dan Uwais Ryan Muhammad 4 tahun maut di tempat kejadian. Ketua Polis Daerah Mersing, Superintenden Abdul Razak Abdullah Sani berkata, kejadian dipercayai berlaku apabila Produa Viva dipandu mangsa hilang kawalan sebelum terbabas. Kenderaan itu juga dilaporkan berpusing sebelum dilanggar sebuah lori 10 tan. Menurut siasatan awal, mangsa dalam perjalanan dari Felda Nita menuju ke Mersing. Mayat kedua-dua mangsa dibawa ke unit perubatan forensik Hospital Mersing untuk bedah siasat dan kes disiasat mengikut Akta Pengangkutan Jalan 1987.